Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Bekas Menteri Rafida Aziz hari ini menggesa Putrajaya menghentikan pihak yang bersuara lantang dalam gabungan parti pemerintah daripada mencetuskan ketegangan lagi dalam isu stoking yang tertera kalimah Allah. Rafida berkata tiada sesiapa pun harus dibenarkan mengambil kesempatan secara politik daripada isu itu. Walaupun dia tidak menyebut nama, Rafida dipercayai secara tidak langsung mengulas kelantangan Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh atas pendirian tegasnya berhubung kontroversi stalking Allah. Rafida menyarankan ahli politik Islam mencontohi teladan perilaku dan budi pekerti baginda Nabi Muhammad SAW apabila berhadapan dengan individu yang jahat. Nabi tidak membiarkan ego menguasai diri. Jika orang seperti ketua pemuda tidak boleh cuba mencontohi Nabi besar kita dalam hal cara Nabi melayan orang lain, maka dia tidak menegakkan apa yang agama harapkan kepadanya. Kami tidak memerlukan baka pembangkit semangat pemberontak yang hanya akan menimbulkan perpecahan di kalangan rakyat Malaysia, katanya pada satu kenyataan kepada Malaysia Kini. Rafida mengulas mengenai peningkatan suhu politik berhubung kontroversi stalking yang timbul minggu lalu apabila image stalking yang tertera kalimah Allah dijual di kedai kekemat Bandar Sunway tular di media sosial. Walaupun pihak berkuasa telah bertindak dengan menyiasat kejadian itu, beberapa ahli politik termasuk Akmal telah terus membuat komen mengenai isu berkenaan. Ini termasuk menyeru orang ramai memboikot kekemat dan menuntut rangkaian kedai serba neka itu memasang spanduk di semua cawangannya memohon maaf kepada umat Islam. Rafida berkata, kerajaan mempunyai banyak lagi isu mendesak yang perlu ditangani dan tidak boleh diganggu-gugat. Kerajaan tidak boleh membiarkan dirinya berada dalam situasi yang sukar kerana terpaksa menguruskan pemberontak dalamannya dan memastikan ketegangan tidak meningkat. Sudah ada begitu banyak isu mendesak untuk ditangani dan diuruskan tanpa terganggu oleh masalah tidak wajar seperti isu stalking. Tindakan sudah diambil, tiada sesiapa yang boleh dibenarkan mengambil kesempatan daripada politik. Masyarakat dan negara akan terluka dengan semua itu, katanya. Bekas Menteri Rafida Aziz hari ini menggesa Putrajaya menghentikan pihak yang bersuara lantang dalam gabungan parti pemerintah daripada mencetuskan ketegangan lagi dalam isu stalking yang tertera kalimah Allah. Rafida berkata tiada sesiapa pun harus dibenarkan mengambil kesempatan secara politik daripada isu itu. Walaupun dia tidak menyebut nama, Rafida dipercayai secara tidak langsung mengulas kelantangan Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh atas pendirian tegasnya berhubung kontroversi stalking Allah. Rafida menyarankan ahli politik Islam mencontohi teladan perilaku dan budi pekerti baginda Nabi Muhammad SAW apabila berhadapan dengan individu yang jahat. Nabi tidak
membiarkan ego menguasai diri. Jika orang seperti ketua pemuda tidak boleh coba mencontohi nabi besar kita dalam hal cara nabi melayan orang lain, maka dia tidak menegakkan apa yang agama harapkan kepadanya. Kami tidak memerlukan baka pembangkit semangat pemberontak yang hanya akan menimbulkan perpecahan di kalangan rakyat Malaysia, katanya pada satu kenyataan kepada Malaysia Kini. Rafida mengulas mengenai peningkatan suhu politik berhubung kontroversi stalking yang timbul minggu lalu apabila image stalking yang terterah kalimah Allah dijual di kedai kekemat Bandar Sanwe tular di media sosial. Walaupun pihak berkuasa telah bertindak dengan menyiasat kejadian itu, beberapa ahli politik termasuk Akmal telah terus membuat komen mengenai isu berkenaan. Ini termasuk menyeru orang ramai memboikot kekemat dan menuntut rangkaian kedai serba neka itu memasang spanduk di semua cawangannya memohon maaf kepada umat Islam. Rafida berkata, kerajaan mempunyai banyak lagi isu mendesak yang perlu ditangani dan tidak boleh diganggu-gugat. Kerajaan tidak boleh membiarkan dirinya berada dalam situasi yang sukar kerana terpaksa menguruskan pemberontak dalamannya dan memastikan ketegangan tidak meningkat. Sudah ada begitu banyak isu mendesak untuk ditangani dan diuruskan tanpa terganggu oleh masalah tidak wajar seperti isu stalking. Tindakan sudah diambil, tiada sesiapa yang boleh dibenarkan mengambil kesempatan daripada politik. Masyarakat dan negara akan terluka dengan semua itu, katanya. Bekas Menteri Rafida Aziz hari ini menggesa Putrajaya menghentikan pihak yang bersuara lantang dalam gabungan parti pemerintah daripada mencetuskan ketegangan lagi dalam isu stalking yang tertera kalimah Allah. Rafida berkata tiada sesiapa pun harus dibenarkan mengambil kesempatan secara politik daripada isu itu. Walaupun dia tidak menyebut nama, Rafida dipercayai secara tidak langsung mengulas kelantangan Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh atas pendirian tegasnya berhubung kontroversi stalking Allah. Rafida menyarankan ahli politik Islam mencontohi teladan perilaku dan budi pekerti baginda Nabi Muhammad SAW apabila berhadapan dengan individu yang jahat. Nabi tidak membiarkan ego menguasai diri. Jika orang seperti ketua pemuda tidak boleh coba mencontohi nabi besar kita dalam hal cara nabi melayan orang lain, maka dia tidak menegakkan apa yang agama harapkan kepadanya. Kami tidak memerlukan baka pembangkit semangat pemberontak yang hanya akan menimbulkan perpecahan di kalangan rakyat Malaysia, katanya pada satu kenyataan kepada Malaysia Kini. Rafida mengulas mengenai peningkatan suhu politik berhubung kontroversi stalking yang timbul minggu lalu apabila image stalking yang terterah kalimah Allah dijual di kedai kekemat Bandar Sanwe tular di media sosial. Walaupun pihak berkuasa telah bertindak dengan menyiasat kejadian itu, beberapa ahli politik termasuk Akmal telah terus membuat komen mengenai isu berkenaan. Ini termasuk menyeru orang ramai memboikot kekemat dan menuntut rangkaian kedai serba neka itu memasang spanduk di semua cawangannya memohon maaf kepada umat Islam. Rafida berkata, kerajaan mempunyai banyak lagi isu mendesak yang perlu ditangani dan tidak boleh diganggu-gugat.
Kerajaan tidak boleh membiarkan dirinya berada dalam situasi yang sukar karena terpaksa menguruskan pemberontak dalamannya dan memastikan ketegangan tidak meningkat. Sudah ada begitu banyak isu mendesak untuk ditangani dan diuruskan tanpa terganggu oleh masalah tidak wajar seperti isu stalking. Tindakan sudah diambil. Tiada sesiapa yang boleh dibenarkan mengambil kesempatan daripada politik. Masyarakat dan negara akan terluka dengan semua itu, katanya. Mm-hmm.